Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang saya ucapkan kepada pelajar-pelajar baru Universiti Putra Malaysia bagi kemasukan semester pertama 2021-2022. Dan terlebih dahulu bagi seluruh warga Universiti Putra Malaysia, saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada pelajar-pelajar baru di atas kejayaan melanjutkan pengajian di Menara Gading, Kampus Hijau Universiti Putra Malaysia. Dan sesungguhnya anda adalah insan yang bertuah dari kalangan calon-calon ribuan calon yang memohon, anda telah terpilih ke Menara Gading ini. Dan sebagai mengalu-alukan kehadiran pelajar-pelajar baru ke Universiti Putra Malaysia, pelbagai program telah dijalankan dan juga telah diadakan oleh pihak universiti, antaranya program yang dijalankan pada hari ini iaitu program 4 Center to You, di mana pihak universiti akan memberikan penerangan dan juga taklimat berkaitan 4 pusat di bawah entiti Pejabat Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Universiti Putra Malaysia. Antaranya ialah Pusat Sukan UPM, Pusat Perhubungan Alumni UPM, Pusat Kokurikulum dan Pembangunan Pelajar UPM dan juga Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan UPM. Dan untuk makluman pelajar-pelajar baru sekalian, program ini akan berlangsung selama 1 jam 15 minit dan anda akan ditemani oleh saya Syahrul Nizam Nur Halim dari Pusat Sukan UPM selaku moderator pada hari ini. Dan saya juga akan ditemani oleh individu-individu hebat yang akan bersama-sama saya dalam sesi bual bicara pada hari ini. Dan sebelum kita meneruskan program bual bicara kita pada hari ini, ingin saya maklumkan kepada pelajar-pelajar baru, pihak Urustia ada menyediakan beberapa soalan kuis untuk diberikan kepada pelajar-pelajar, dan kepada pelajar-pelajar yang dapat menjawab soalan dengan jawapan yang betul dan tepat, ada hadiah menarik yang akan menanti anda semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat datang diucapkan kepada pelajar-pelajar baru Universiti Putra Malaysia bagi kemasukan semester pertama sesi 2021-2022. Dan terlebih dahulu bagi seluruh warga Universiti Putra Malaysia, saya ingin mengucapkan tahniah dan juga syabas kepada pelajar-pelajar baru di atas kejayaan melanjutkan pengajian di Menara Gading, Kampus Hijau Universiti Putra Malaysia. Dan sesungguhnya anda adalah insan yang bertuah dari ribuan calon yang memohon dan anda berjaya ke Menara Gading ini. Dan sebagai mengalu-alukan kehadiran pelajar-pelajar baru ke Universiti Putra Malaysia, pelbagai program telah dijalankan dan diadakan oleh pihak universiti, antaranya program yang dijalankan pada hari ini iaitu program For Center to You, di mana pihak universiti akan memberikan penerangan dan juga taklimat berkaitan 4 pusat di bawah entiti Pejabat Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni Universiti Putra Malaysia, di mana entiti-entiti dan juga pusat-pusat yang terlibat sepanjang dalam program ini iaitu Pusat Sukan UPM, Pusat Perhubungan Alumni UPM, Pusat Kurikulum dan Pembangunan Pelajar UPM dan juga Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan UPM. Dan untuk makluman pelajar-pelajar baru sekalian, program ini akan berlangsung selama 1 jam 15 minit dan anda akan ditemani oleh saya, Syahrul Nizam Nur Halim dari Pusat Sukan UPM selaku moderator pada hari ini, dan saya juga akan ditemani oleh individu-individu hebat yang akan bersama-sama saya dalam program Bual Bicara pada hari ini. Dan sedikit makluman untuk para pelajar baru sekalian, pihak Urustia ada menyediakan soalan-soalan kuis untuk diberikan kepada pelajar-pelajar, dan sekiranya pelajar menjawab dengan betul dan tepat, hadiah menarik akan menanti para pelajar sekalian. Oleh itu, diharap kepada para pelajar semua dapat memberikan perhatian dari segi taklimat dan juga penerangan yang akan disampaikan oleh ketua dan juga pengarah-pengarah pusat yang akan diadakan dalam program Bual Bicara For Center to You pada hari ini. Baiklah hadirin sekalian, program Bual Bicara For Center to You sempena Minggu Perkasa Putra bagi pelajar-pelajar baru kemasukan semester pertama sesi 2021-2022. Pada hari ini kita akan teruskan dengan menjemput dan mempersilakan terlebih dahulu Ketua Pusat yang pertama, iaitu yang berusaha Dr. Hanafiah bin Ayub, Ketua Pusat Sukan Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Sihat ini ya? Okey Doktor, kita dalam program Minggu Perkasa Putra bagi meraihkan pelajar-pelajar baru kemasukan semester pertama sesi 2021-2022, di mana 4 entiti di bawah Pejabat Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar Alumni terlibat dalam program hari ini. Dan untuk yang sesi yang pertama ini kita akan bersama dengan Ketua Pusat Sukan UPM iaitu yang bersama Dr. Hanafiah bin Ayub. So boleh Doktor ceritakan serba sedikit latar belakang diri Doktor dan juga sedikit latar belakang penubuhan Pusat Sukan di Universiti Putra Malaysia ini. Okey, terima kasih Cik Syarul. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Terlebih dahulu, saya sebagai Ketua Pusat Sukan mengucapkan selamat datang ke UPM, kampus yang hebat, dan seharusnya kita sebagai warga berbanggalah telah terpilih menjadi warga UPM. Untuk saya sebenarnya merupakan seorang alumni UPM, yang mana sebagai seorang alumni bergraduat daripada UPM dan juga dulu merupakan atlet UPM yang mewakili hingga ke Sukan Universiti ASEAN dalam sukan sepak takraw. Jadi kalau bila dalam sukan ni ia merupakan bukan saja daripada segi ia merupakan satu kehidupan yang dilaksanakan oleh saya untuk gaya hidup sihat dan lain-lain. Dan untuk sebenarnya pusat sukan dia bermula di UPM ni telah lama, iaitu pada tahun 1970-an, bermula dengan unit sukan dengan masa itu penempatannya di Astaka Seni, dan pada tahun 2005 ianya telah dinaik taraf kepada pusat sukan melalui keputusan Jawatankuasa Kabinet Pembangunan Sukan. Jadi yang kita lihat hari ini iaitu pusat sukan beroperasinya di Stadium UPM. Okey, baik. Okey, demikian tadi untuk pelajar-pelajar baru sedikit makluman berkaitan dengan sejarah penubuhan Pusat Sukan UPM. Okey, yang berusaha Doktor. Pusat sukan kita percaya sentiasa mengambil berat terhadap pembangunan sukan di kalangan pelajar-pelajar untuk dipilih mewakili UPM ke peringkat kebangsaan maupun juga di peringkat antarabangsa.
So boleh Doktor kongsikan dengan lebih jelas apakah fungsi dan juga peranan pusat sukan bagi memastikan potensi pelajar-pelajar UPM ini dapat dibangunkan sebaik mungkin. Okey. Dan sebenarnya soalan tu memang soalan yang seharusnya bagi mahasiswa tahu dan ambil maklum, kerana kebanyakan atlet ataupun pelajar yang ingin bergiat aktif dalam sukan ni, ia merupakan satu maklumat yang sangat berguna. Jadi kalau di peringkat UPM ni, pertamanya kita ada kejohanan sukan kolej. Yang mana kalau untuk saudara-saudari yang menginap di kolej ni, kita akan menganjurkan lebih kurang 34 acara sepanjang 2 sesi pengajian yang dipertandingkan di antara kolej-kolej kediaman, dan kolej yang terbaik akan dipilih menjadi johan keseluruhan pertandingan sukan kolej. Di waktu sama, atlet-atlet yang berbakat dalam kejohanan sukan kolej ni, maka pihak pusat sukan akan mengenal pasti atlet ini dan akan diserapkan untuk ke pasukan UPM. Sukan Masom ni ialah kejohanan sukan melibatkan 20 institusi pengajian awam di Malaysia. Dan seterusnya pula, kita ada kejohanan Kementerian Pengajian Tinggi, iaitu contohnya kita ada Liga Bola Sepak IPT dan beberapa lagi sukan sekit olahraga kementerian, yang mana ini adalah kejohanan sukan yang pelajar-pelajar akan terpilih lah. Jadi kemungkinan pelajar akan mewakili dalam sukan Masom, juga akan mewakili UPM dalam pertandingan peringkat Kementerian Pengajian Tinggi. Dan sekiranya pelajar pula telah terpilih daripada yang cemerlang di peringkat Masom dan kementerian ni, maka kita pihak Masom pula akan memilih ke peringkat antarabangsa, iaitu contoh antarabangsanya, kita pada tahun hadapan ada ASEAN University Game di Thailand. Kita ada ASEAN University Sport Federation. Kita ada World University Championship dan World University Game. Jadi maknanya kalau pelajar-pelajar yang cemerlang ni, dia akan dipilih bukan saja daripada UPM, sampailah ada peringkat antarabangsa. Dan selain daripada itu juga, untuk pelajar-pelajar UPM ni, kita selalu mendengar kalau mungkin pelajar-pelajar sebelum ni masuk sebelum masuk UPM ni membaca di berita ramai atlet-atlet UPM bertanding di kejohanan seperti Sukan SEA, Sukan Commonwealth, Sukan Olimpik, dan baru ni kita ada 3 orang pelajar UPM telah mewakili negara di Sukan Olimpik di Tokyo. Jadi sebenarnya kalau para pelajar boleh secara aktif bergiat dalam sukan kolej tu, sama ada sebagai atlet, kalaupun tidak boleh menjadi atlet, boleh menjadi pegawai pasukan ataupun menjadi sukarelawan. Jadi yang penting ambil peluang ni lah untuk para pelajar aktif dalam sukan di universiti. So makna kata kalau anda kata kita faham kemasukan pelajar-pelajar baru di Universiti Putra Malaysia ni ada kadang-kadang sinonim dengan kita memilih atlet-atlet daripada di kalangan atlet-atlet daripada atlet negara untuk mewakili UPM. Tapi kalau anda kata daripada apa yang disampaikan oleh doktor tadi, maksudnya tidak ada kekangan daripada kalangan pelajar-pelajar yang betul-betul berpotensi untuk dipilih untuk mewakili, maksudnya mewakili UPM dan juga mewakili negara di peringkat yang lebih tinggilah. Betul. Jadi sebenarnya memang itulah hasratnya, sebab kalau kita lihat contohnya dengan apa yang berlaku, kita di UPM contohnya telah dipilih untuk menjalankan program kecemerlangan sukan rugby, program sukan tumpuan memanah, program sukan tumpuan olahraga, dan terbaru ialah program B10. Iaitu program B10 ni iaitu program lari pecut bawah 10 saat, iaitu program Bintara Kementerian. Sebab kita mensasarkan sebenarnya kalau dari segi atlet wakili negara ni, memang kadang-kadang ada yang masuk memang telah wakili negara. Tetapi dalam rekod pusat sukan sendiri, ramai atlet yang contohnya bila masuk ke UPM ni dikembangkan bakat dia dan seterusnya mewakili negara, dan itu antara peluang yang sangat bagus kerana mereka kalau wakili negara, salah satu potensi yang semasa belajar ni dia orang boleh dapat beasiswa sukan. Jadi itu selalu peluang yang seharusnya pelajar ambil lah daripada penglibatan dalam sukan ini. Sebagai usaha untuk menggalakkan pelajar-pelajar baru ini berkecimpung dan juga aktif dalam bidang sukan, apakah program dan juga aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh pusat sukan bagi membantu usaha menarik minat pelajar-pelajar ini untuk aktif bersukan sepanjang mereka melanjutkan pengajian di UPM? Okey. Di UPM ni, kalau kita lihat untuk para pelajar bila berada di kampus ni, kita banyak fasiliti sukan. Dan fasiliti sukan ni untuk pelajar ni disediakan secara percuma. Jadi sama ada fasilitis tu di kolej ataupun di kawasan-kawasan utama. Jadi
Maknanya kalau pelajar tu petang tu dia free, dia boleh beriadah. Dan ambil kesempatan dan ada kemudahan yang kita sediakan lampu limpah, boleh main bermain sebelah malam. Jadi maksudnya kat sini semasa belajar pelajar boleh ambil peluang sama ada sebagai untuk riadah ataupun beliau ataupun saudara-saudari boleh terlibat sebagai contohnya dekat aktif sebagai sukarelawan ataupun di UPM juga kita ada kelab-kelab sukan. Jadi kelab-kelab sukan ni bukan untuk macam kalau yang atlet tadi dia memang dipilih daripada sukan kolej, tapi kalau kelab-kelab sukan ni sebagai satu medium yang mana yang tidak boleh menjadi atlet tetapi boleh aktif dalam bersukan secara berpersatuan. Dan ini satu perkara yang sangat bagus dan kita galakkanlah sebagai mahasiswa. Dan juga ada juga kita adakan klinik-klinik sukan. Contoh klinik sukan ni katalah kita di UPM ni kita ada satu sukan yang kita dekat sukan di kolej ataupun di sekolah tu kita memang tak pernah merasa pengalaman. Contohnya kita ambil klinik sukan golf ataupun kita pergi klinik sukan memanah. Jadi pelajar-pelajar ni kita akan sediakan instruktor, pengajar dan dia orang boleh belajar tentang sukan tu. Jadi ini antara peluang yang maknanya pelajar boleh ambil sebagai satu medium untuk terlibat dalam sukan di universiti. Okey, nak tanya, kalau di pusat sukan ataupun yang penglibatan atlet-atlet dalam bidang sukan, ada berapa banyak acara yang boleh pelajar terlibat sebenarnya dalam dalam terlibat dalam pasukan UPM itu sendiri? Okey, kalau contohnya kita dalam satu tahun lebih kurang penyertaan pasukan UPM bertanding di peringkat luar lebih kurang 40 sukan. Di sukan kolej kita ada lebih kurang 36 acara. Dan juga hampir klinik lebih kurang dalam 10 klinik yang kita adakan. Jadi pelajar boleh memilih dalam konteks mana yang mereka rasakan sesuai. Dan kalau dalam kes yang tertentu, contohnya dekat sebelum interkolej ni, setengah-setengah kolej akan mengadakan pertandingan interblok ataupun antara blok. Jadi pertandingan antara blok tu selalunya pelajar boleh ambil medium untuk terlibat juga. Jadi ini satu orang kata program pembangunan yang daripada peringkat blok, kolej, universiti dan sampailah ke seterusnya. Jadi memang kita dah ada platform tu. Jadi yang saya rasa kat sini sebagai mahasiswa, mungkin khususnya pelajar baru, yang paling penting kat sini ialah bagaimana mengimbangi antara akademik dengan sukan lah sebagai satu medium untuk kekal aktif di universiti. Tapi pengalaman saya sebagai alumni UPM, saya rasa dan kalau kita tengok rekod kebolehpasaran graduan, atlet-atlet UPM pun sangat tinggi kebolehpasaran graduannya. Maknanya lepas 6 bulan dapat kerja, maknanya kita dapati kalau dia pelajar ni aktif dalam sukan di UPM, dia boleh imbangi masa dan kerjaya dia sebagai mahasiswa. Okey, dilihat pada fungsi pusat sukan, ada salah satunya berkaitan dengan program pengembangan sukan. So ada setengahnya ada program yang berkaitan dengan program pengembangan sukan adalah melibatkan program mobility sukan. So boleh doktor ceritakan sedikit berkaitan dengan program mobility sukan di bawah pusat sukan. Di program mobility ni kadang-kadang kita sama ada contohnya menghantar atlet kita sama ada berlatih ataupun menerusi kerjasama antara universiti-universiti tertentu di luar negara. Ya, yang mana daripada kat situ contohnya kita ada beberapa hari sesi perkongsian melibatkan pelajar UPM dan juga pelajar luar negara. Dan ada juga yang kes contohnya kami pernah daripada Jepun, University of Kitakyushu pernah datang ke UPM dan mereka mengadakan beberapa hari siri kerjasama dengan para pelajar UPM lah di segi pertukaran budaya, pengalaman belajar di UPM dan lain-lain. Jadi kalau segi mobiliti sukan ni kebanyakannya para pelajar bukan saja daripada atlet tapi pelajar-pelajar biasa pun berpeluang dengan syarat memenuhi kriteria-kriteria tertentu lah. Okey, untuk soalan terakhir, mungkin kita boleh tanya kepada doktor, apakah impian dan juga harapan doktor kepada pelajar-pelajar baru yang supaya mereka ni dapat melibatkan diri dalam program-program yang dianjurkan oleh Pusat Sukan UPM? Okey, mungkin untuk pengetahuan lah di para pelajar yang baru masuk, sebenarnya kalau di universiti ni, universiti-universiti di Malaysia ni, kita bernasib baik kerana saudara-saudari sedang belajar di universiti yang rankingnya nombor 1.
Jadi bila UPM ni di ranking nombor 1, maknanya kita telah berada dalam satu tahap yang bagus dari segi pembangunan sukan. Jadi kalau pelajar masa berada di kampus ni tak ambil peluang untuk bergiat dalam aktiviti sukan dan terlibat sama ada dalam sebagai atlet atau pelbagai medium, jadi dia satu kerugian sebenarnya. Kerana inilah peluang untuk contoh kalau tidak boleh sampai tahap mewakili negara, tetapi bila berlatih atau bermain petang-petang, kita jumpa dengan atlet-atlet negara bermain sama-sama dengan kita kat padang. Jadi ini satu peluang, dan kalau kita tengok alumni yang UPM hasilkan pun ramai yang hebat-hebat. Mungkin contoh kita pernah dengar Chong Jun Hong, juara dunia terjun. Kita pendengar Nazmizan, dan ramai lagi yang kita tahu alumni kita. Jadi kadang-kadang masa mereka belajar sekarang ni, kita ada beberapa atlet negara yang berada di UPM. Jadi masa contohnya mereka berada di padang, masa itulah kita akan jumpa atlet-atlet negara yang sama-sama belajar dengan kita kat sini. Jadi itu satu peluang yang sebenarnya pelajar boleh ambil. Dan keduanya, sukan di Malaysia ni kalau dalam keadaan semasa, dia merupakan satu peluang kerjaya yang besar. Jadi kalau mahasiswa boleh ambil ia sebagai satu peluang untuk jadikan satu kerjaya, dia satu yang sangat-sangat baguslah. Jadi saya harap sebagai mahasiswa baru ambil ini sebagai satu peluang untuk jadikan sukan sebagai satu kerjaya. Mungkin bukan semua orang akan jadi atlet atau ni, tapi boleh melihat angle yang betul lah untuk jadikan sukan sebagai satu peluang kerjaya. Okey, terima kasih kepada Yang Berusaha Dr. Hanafiah bin Ayub, Ketua Pusat Sukan Universiti Putra Malaysia, di atas perkongsian dalam program Bual Bicara Sempena Minggu Perkasa Putra untuk meraihkan pelajar-pelajar baru bagi semester pertama sesi 2021-2022 bersama-sama dengan kita pada hari ini. So diharap kepada pelajar-pelajar baru dapat manfaatkan keperluan dan juga fasiliti dan juga kemudahan yang disediakan oleh Pusat Sukan, bukan sahaja untuk mewakili UPM dalam kejohanan sama ada di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa, tapi boleh juga orang kata dijadikan platform untuk career development dan juga sebagai panduan di segi orang kata pembelajaran anda sepanjang berada di dalam kampus Universiti Putra Malaysia. Terima kasih sekali lagi kepada Yang Berusaha Dr. Hanafiah bin Ayub, Ketua Pusat Sukan UPM, kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini, dan kita akan bersama-sama dengan pusat yang seterusnya sebentar saja lagi. Sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Dr. Hanafiah bin Ayub, Ketua Pusat Sukan Universiti Putra Malaysia, di atas kesudian bersama-sama kita dalam program Bual Bicara dalam program Force Center to You Sempena Minggu Perkasa Putra, meraihkan pelajar-pelajar baru bagi semester pertama sesi 2021-2022. Dan kita akan teruskan program Bual Bicara kita pada hari ini dengan untuk sesi Bual Bicara seterusnya bersama dengan Pusat Perhubungan Alumni UPM. Saya, Profesor Madya Dr. Siti Aklim Ahmad, alumni Class of 2004, Bachelor Sains Kepujian Biokimia, 2007 bagi Master dan 2012 bagi PhD. Sepanjang karier saya sebagai pensyarah, penyelidik dan alumni, banyak pencapaian tinggi yang telah dicapai. Antaranya, saya telah merangkul 3 gold medal dan 3 bronze medal di PRPI 2016, mendapat YPSM Bersupport 2017 dan YPSM Research Grant 2019. Untuk makluman, saya merupakan salah seorang duta penyelidik UPM di Antartika dan merupakan satu-satunya wanita pertama UPM ke benua Antartika. Believe the dream come true every day because they do. Saya bangga menjadi alumni UPM. Saya Ravi Chandra, anak lelaki Tarumalingam, pengasas TR Group of Companies dan juga pendaki gunung antarabangsa.
Saya merupakan alumni UPM kelas 1990 daripada Fakulti Ekonomi dan Pengurusan. Panjang kerjaya saya telah menerima beberapa anugerah, antaranya ialah menerima Lencana Biru dari Universiti Putra Malaysia pada tahun 1989. Dan pada 15 Mei 2006, nama saya telah tercatat di dalam Malaysia Book of Records sebagai pendaki solo Gunung Everest pada ketinggian 8,848 meter. Saya juga berbangga kerana pada tahun 2018, saya telah dipilih sebagai Tourism Ambassador for Uganda. Dan pada tahun 2016 ke 2017, saya merupakan Ambassador for Tourism Council of Malaysia. Untuk semua student-student UPM, jangan segan untuk menerima cabaran. Challenge your summit and realize your dream. Hai, selamat sejahtera. Saya Casey Ho, KUKU International CEO. Saya merupakan alumni kelas 1999 daripada Fakulti Ekonomi dan Pengurusan. Sebagai CEO, saya telah berjaya menubuh KUKU International, iaitu hub KUKU di Asia Tenggara. Sebagai alumni, saya berperanan untuk menyumbang kembali kepada universiti. Oleh itu, KUKU telah membangunkan sebuah projek bersama UPM, iaitu projek ICOE untuk membina sebuah Water Experience Center dan Water Museum. Dan kini KUKU telah menaja beasiswa kepada pelajar UPM yang layak membeli sebuah jam gergasi untuk pembinaan menara jam UPM. Ingat para pelajar, saya selaku orang biasa boleh berjaya, para pelajar juga boleh berjaya. Dare to dream, be executor, jangan putus asa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pusat Hubungan Alumni UPM telah ditubuhkan pada tahun 1999 dan kini genap 22 tahun penubuhannya sebagai sebuah pusat tanggungjawab di UPM yang berperanan dalam mempergiatkan dan memperkukuhkan jalinan hubungan dengan alumni UPM tempatan dan antarabangsa melalui pelaksanaan program jalinan alumni, penyaluran berita dan maklumat melalui laman sesawang, media sosial dan penerbitan majalah alumni UPM Serdang San dan UPM Alumni e-Newsletter. Menyelaras dan menguruskan penjanaan pendapatan dan pendanaan beasiswa serta bantuan keuangan kepada pelajar UPM dan mengemaskini maklumat dan data alumni UPM dari semasa ke semasa. Walaupun pada masa ini kita sedang berjuang memutuskan penularan wabak pandemik COVID-19, namun ia tidak menghalang pelaksanaan program alumni dan pelajar secara norma baru yang memberi impak dan sumbangan kepada UPM dan negara. Pelbagai program telah dilaksanakan, antaranya adalah UPM Alumni Golden Feet, satu program kecergasan dan kesihatan secara maya sempena sambutan Jubili Emas 50 tahun UPM. Program ini berjaya menarik penyertaan seramai 6,217 peserta dan telah berjaya mencipta rekod the largest participant in an university alumni fitness event oleh the Malaysia Book of Record. Menariknya, program ini dilaksanakan oleh pelajar UPM di bawah Chapter Student Ambassador CSA. Kepada pelajar yang berminat untuk menyertai CSA, boleh memohon kepada kami di Pusat Perhubungan Alumni. Sebagai komitmen menyambut seruan Al-Falah dan kecanaan UPM terhadap kesejahteraan hidup warganya, beberapa inisiatif Putra Cakna di bawah Pusat Perhubungan Alumni diwujudkan bagi menyantuni pelajar UPM yang terkesan dengan pandemik ini. Antaranya, Putra Cakna Alumni Care Heart to Heart merupakan sumbangan komputer riba berjumlah RM50,000 kepada pelajar UPM yang memerlukan. UPM prihatin, bantuan peranti dan pelan data pelajar merupakan sumbangan peranti dan pelan data berjumlah 14,400 kepada pelajar UPM melalui kempen
satu alumni, satu sumbangan ringgit. Program projek di bawah Grant Aktiviti Jalinan Alumni berjumlah RM50,000 yang diagihkan kepada pelajar UPM bagi memperkasakan kemahiran insaniah, kesukarelawan dan keusahawanan pelajar melalui pelaksanaan projek Mega Usahawan Tani bersama alumni, Mega Chili dan program IFOCA yang merupakan satu platform kepada pelajar UPM mengasah bakat kepimpinan, idea dan kreativiti. Pada tahun ini juga, Pusat Hubungan Alumni diberi mandat oleh pihak pengurusan universiti sebagai urustil dalam mengurus kendali sambutan Jubli Emas 50 tahun UPM. Tanggungjawab yang diberikan ini kami lunaskan dengan penuh kesungguhan dan kesiapsiagaan agar semangat sambutan ini dapat dirasai oleh semua warga kampus, pelajar dan alumni. Lawati laman sesawang rasmi Facebook, Instagram dan Twitter Pusat Perhubungan Alumni bagi mengetahui informasi terkini dari semasa ke semasa. Semoga usaha kita ini Allah permudahkan dan diterima sebagai amal kebaikan untuk kita semua, insya-Allah. Saya Profesor Madya Dr. Arba'i bin Sujud, Pengarah Pusat Perhubungan Alumni UPM, mengucapkan selamat datang kepada semua pelajar-pelajar dan kami menadah tangan mengajak anda untuk bersama-sama kami di Pusat Perhubungan Alumni. Saya bangga menjadi alumni UPM. Baiklah, kita masih lagi dalam program For Center to You sempena Minggu Perkasa Putra bagi meraikan pelajar-pelajar baharu Universiti Putra Malaysia bagi kemasukan semester pertama sesi 2021-2022. So kita masih lagi dalam program Bual Bicara dan bersama-sama dengan saya pada hari ini iaitu Profesor Madya Dr. Arba'i bin Sujud, iaitu Pengarah Pusat Perhubungan Alumni UPM yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini dalam program Bual Bicara. Assalamualaikum Dr. Sihat? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik Sarul, apa khabar? Okey, alhamdulillah. Okey, kita dalam program Minggu Perkasa Putra, itu program 4C to You di mana kita di bawah pusat di bawah entiti Pejabat Timbalan dan Chancellor Harian Pelajar dan Alumni UPM, dan kita akan bersama-sama dengan pelajar-pelajar baharu yang berjaya masuk ke kampus Universiti Putra Malaysia bagi semester pertama sesi 2021-2022. So banyak yang kita akan perbincangkan berkaitan dengan Pusat Perhubungan Alumni UPM ini. Tapi terlebih dahulu boleh doktor ceritakan sedikit latar belakang doktor dan juga sedikit latar belakang ataupun sejarah penubuhan Pusat Perhubungan Alumni UPM. Okey, terima kasih Cik Sahrul. Dan terlebih awal saya ucapkan tahniah kepada pelajar-pelajar yang telah pun berjaya menjadi sebahagian daripada warga UPM untuk sesi 2021-2022. Dan anda adalah insan yang hebat, anda insan yang cemerlang dan selamat menjadi warga UPM. Saya Profesor Madya Dr. Arba'i bin Sujud adalah Pengarah Pusat Perhubungan Alumni yang juga merupakan pesarah di Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi dari Jabatan Bahasa Melayu, dan juga saya merupakan alumni UPM chapter Fakulti Pengajian Pendidikan dan juga Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi. Jadi saya adalah alumni UPM dan berkhidmat untuk UPM dari saya untuk anda semua. Dan kalau melihat kepada Pusat Perhubungan Alumni, kami ditubuhkan 23 tahun yang lalu dan kami bermula sebagai unit alumni pada tahun 1999 sebelum dinaik taraf kepada Pusat Alumni pada 2002. Dan selepas setahun kami diberikan tanggungjawab untuk melaksanakan aktiviti yang berkaitan dengan kerjaya pelajar UPM, maka nama pejabat kami juga ditukar kepada Pusat Perkhidmatan Kerjaya dan Alumni. Dan pada 1 Ogos, iaitu pada 1 Ogos 2003. Pada 1 Julai 2006, Naib Chancellor kelima pada waktu itu dan pihak pengurusan UPM telah bersetuju agar pejabat alumni diberikan tanggungjawab yang lebih komprehensif untuk menjayakan segala program bagi tujuan memperkasa UPM melalui alumninya
dan telah menetapkan nama pejabat kami sebagai Pusat Alumni UPM. Dan pada 1 Januari 2021, Pusat Alumni telah dijenamakan sebagai Pusat Perhubungan Alumni selaras dengan peranan kami menjadi penghubung kepada alumni dan juga dengan pihak luar khususnya. Jadi itu sedikit seberengkas Pusat Perhubungan Alumni yang kami ada sekarang ini, bermula daripada satu sejarah panjang kami hampir 23 tahun yang lalu. Okey, baik. Demikian tadi sedikit latar belakang berkaitan dengan Yang Berusaha Prof. Sumaidi Dr. Arba'in bin Sujud dan juga sedikit latar belakang penubuhan Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia. Baik, kita ke soalan seterusnya. Boleh Doktor ceritakan sedikit berkaitan dengan fungsi dan juga peranan Pusat Perhubungan Alumni UPM khususnya kepada alumni dan juga pelajar UPM? Okey, dari segi tanggungjawab yang telah diamanahkan kepada Pusat Perhubungan Alumni, tanggungjawab utama kami ialah mempergiat dan memperkukuh jalinan hubungan antara universiti dengan alumni UPM, sama ada di peringkat tempatan maupun antarabangsa secara berterusan. Sebab pelajar kita di UPM ini ada yang tempatan dan juga antarabangsa. Jadi semua alumni ini adalah alumni kita yang bertanggungjawab untuk kita raikan, untuk mereka terlibat sama. Dalam waktu yang sama, daripada jalinan hubungan secara berterusan ini, kami juga diberitakan tanggungjawab untuk menyelaras dan menguruskan sumbangan alumni UPM khususnya kepada pelajar melalui penjanaan pendapatan, pendanaan beasiswa dan juga bantuan keuangan dan juga yang bersifat in-kind lah. Jadi insya-Allah sepanjang tahun ini kami telah menyalurkan sumbangan daripada alumni UPM kepada pelajar, dan insya-Allah tahun ini kami ada sebanyak 50 buah komputer riba menerusi program Putra Cakna Alumni Care Heart to Heart akan kami sumbangkan kepada pelajar. Dan ini adalah salah satu daripada sumbangan alumni dari alumni untuk pelajar yang akan meneruskan pengajian pada mereka yang berkemampuan ataupun mereka yang perlu ataupun mereka yang memerlukan. Selain itu, kami juga bertanggungjawab untuk menyalurkan maklumat berkenaan alumni ini melalui laman sesawang, media sosial dan juga penerbitan majalah kami, majalah alumni, iaitu seperti UPM Serdangsan dan juga alumni e-newsletter. Dan pada masa yang sama kami juga mengemaskini maklumat dan data alumni UPM untuk menjadi entiti penghubung dengan Persatuan Alumni UPM dan juga chapter alumni UPM. Jadi segala yang tanggungjawab yang diberikan oleh pihak universiti kepada kami galas dengan seupayanya bagi membolehkan hubungan kami dengan alumni dan juga dengan pihak luar kami dapat laksanakan seupaya dan seboleh yang mungkin, insya-Allah. So makna kata, kalau anda kata ada alumni UPM yang berada di luar sana yang ingin menyumbang di segi orang kata sama ada di segi peralatan ataupun di segi kewangan, boleh berhubung terus dengan Pusat Perhubungan Alumni untuk membantu pelajar-pelajar yang berada di kampus yang memerlukan bantuan. Kami telah pun melaksanakan dan mengusulkan inisiatif-inisiatif yang pelbagai kepada pelajar, dan semuanya sebahagian besarnya adalah sumbangan daripada alumni yang telah pun berjaya di luar sana dan mereka ingin kembali semula untuk berjasa kepada alma maternya. Dan ini telah dilaksanakan mulai semenjak tahun 2017 lagi, Cik Sarul, dan kami telah memberikan impak yang besar khususnya dalam penyediaan beasiswa melalui program beasiswa ataupun alumni scholarship. Jadi buat masa ini lebih kurang ataupun sebanyak 10 beasiswa yang sedia ada telah pun kami peroleh daripada alumni dan juga daripada dermawan yang sebahagian besar daripadanya adalah alumni UPM. Jadi di sinilah kita nak lihat bagaimana sumbangan dan peranan yang dimainkan oleh alumni itu berjaya untuk mereka kembali menabur bakti mereka kepada UPM, khususnya kepada pelajar yang akhirnya nanti perkara ini akan dapat diteruskan untuk generasi akan datang, khususnya kepada pelajar-pelajar yang sedia ada ini yang pada masa yang sama matlamat untuk program beasiswa adalah untuk membawa lebih ramai alumni agar kembali menyumbang kepada alma mater dan seterusnya menjadi contoh dan suri teladan kepada graduan yang bakal bergraduat ataupun khususnya kepada pelajar. Dan menariknya, sumbangan-sumbangan ini bukan hanya terbatas atau terhad kepada satu-satu kelompok saja, tetapi kita memberikan ruang yang agak luas dan tetapi tumpuan sudah pastilah
kepada golongan B40 ataupun kelompok asnaf yang kita rasakan mereka berhak untuk dibantu, terutamanya untuk memastikan bahawa kelangsungan pendidikan, kelangsungan untuk mereka meraih pendidikan yang sesuai dapat kita santuni secara bersama. Dan kami mensasarkan untuk tahun ini 17 pelajar yang akan menerima manfaat daripada sumbangan beasiswa ini, dan ini kita jangkakan memperuntukkan jumlah yang hampir 308,000 ringgit lah, dan ini dapat dilaksanakan sama ada untuk mereka yang terlibat dalam pengajian di peringkat diploma ataupun peringkat bachelor. Yang di beasiswa ini sebagaimana yang saya telah jelaskan tadi, dia akan memberi tumpuan kepada pelajar yang kurang berkemampuan tetapi mempunyai potensi untuk terus digilap bagi membolehkan mereka menjadi pelajar atau menjadi graduan yang holistik, dan kurang-kurangnya meningkatkan motivasi mereka untuk terus belajar, mencapai apa yang diimpikan, dan sekurang-kurangnya kita terus memberikan suntikan baru kepada mereka untuk terus belajar. Jadi di sinilah ruang dan peluang yang kita laksanakan kepada alumni untuk kembali menyemarakkan iklim penyumbangan, iklim untuk mereka menyumbang bakti kepada UPM, dari mereka untuk UPM, dan seterusnya kepada warga yang baru saja menjadi warga UPM. Okey, baik. Untuk yang program-program ataupun aktiviti-aktiviti yang dijalankan di bawah Pusat Perhubungan Alumni UPM, terutamanya ketika pandemik COVID-19 sedang melanda negara kita pada masa sekarang, Doktor. So, boleh Doktor ceritakan apakah program dan juga aktiviti yang sedang dijalankan ataupun yang akan dijalankan dalam tempoh situasi yang sedang berlaku sekarang ni, Doktor? Bila kita bercakap tentang Pusat Perhubungan Alumni, sebenarnya kita telah melaksanakan banyak aktiviti-aktiviti. Apatah lagi UPM ini diberikan tanggungjawab sebagai urusia untuk sambutan 50 tahun. Jadi kami menerima tanggungjawab itu dengan penuh dedikasi, dengan penuh hemah, dan dalam melaksanakan perkara tersebut, pertamanya dalam keadaan kita berhadapan dengan situasi pandemik ini, iaitu kita memberikan fokus untuk memastikan bahawa aktiviti yang kita laksanakan ini memberikan impak kepada pelajar dan juga kepada alma mater kita. Dan untuk makluman Cik Sahrul dan juga para pelajar bahawa bagi memastikan pelajar yang mempunyai keupayaan yang cemerlang ini, kita telah pun melaksanakan beberapa siri aktiviti bagi membolehkan mereka benar-benar dapat merasakan bahawa sumbangan alumni ini bukan hanya kepada aktiviti-aktiviti yang bersifat kecil, tetapi dia berskala besar, dan melibatkan penglibatan daripada mereka yang sudah pun berpengalaman di bidang tertentu yang akhirnya dapat menyumbang kembali kepada alumni. Misalnya kepakaran mereka disumbangkan melalui program alumni prihatin, kolaborasi, kemudian proaktif, PKP, bengkel sembang santai, projek Mega Cili, dan sejam bersama alumni atau Saiba. Jadi ini adalah antara perkara-perkara yang ataupun program-program yang memberikan satu jumlah besar ataupun sumbangan besar. Selain daripada itu, kami juga mendapat bantuan daripada pihak alumni untuk menyalurkan yang saya katakan tadi, bantuan dan dalam bentuk pendanaan ataupun dalam bentuk penajaan beasiswa. Selain daripada membantu mereka terutamanya dalam hari-hari perayaan, misalnya kita dapat sumbangan daripada alumni untuk menyalurkan bantuan khususnya pada hari raya dan pada hari-hari perayaan. Dan pada tahun ini kita telah pun berjaya mengutip jumlah yang agak besar untuk kita sumbangkan kepada mereka yang kurang berkemampuan. Tapi ini sebahagian daripada usaha alumni ataupun alumni UPM yang bermurah hati, yang telah berjaya dan mereka menyumbang kembali kepada masyarakat. Selain daripada itu juga kita ada program UPM Perhatin, iaitu kita memberikan bantuan peranti kepada pelajar yang kurang berkemampuan, selain daripada bantuan makan dan minum kepada pelajar antarabangsa. Dan kita juga ada program KIT 3K dengan kerjasama My Fund Action dan chapter alumni YOS, iaitu bagi mereka, membantu mereka yang berada dalam situasi pandemik ini. Dan yang menariknya juga, selain daripada alumni yang sudah pun berjaya di luar sana, kita juga turut membimbing kumpulan pelajar iaitu melalui
satu organisasi kepimpinan, Chapter Student Ambassador CSA, iaitu sebuah kumpulan pelajar di bawah Pusat Perhubungan Alumni yang akan bersama-sama membantu melaksanakan dan bergerak-sama melaksanakan aktiviti yang dilaksanakan oleh Pusat Perhubungan Alumni. Jadi melalui yang terbaru ini, peranan CSA ini sangat besar kerana mereka telah pun berjaya bersama-sama Pusat Perhubungan Alumni untuk memperoleh kejayaan penerimaan The Malaysian Book of Record melalui acara UPM Alumni Golden Feet. Dan ini salah satu pencapaian yang sangat besar pada tahun ini di Pusat Perhubungan Alumni yang melibatkan pelajar yang masih lagi berada di UPM, tetapi untuk nak perlihatkan bahawa mereka yang berada di UPM ini atas bantuan kepimpinan bersama Pusat Perhubungan Alumni dengan sokongan dan dukungan daripada alumni yang sedia ada, mereka dapat mencipta satu rekod baru yang merupakan satu perkara yang sangat menarik meskipun perkara tersebut berlaku dalam sewaktu pandemik ini. Jadi pandemik bukanlah halangan untuk kita bergerak cergas, tetapi ini adalah satu perkara penting dari yang dapat disumbangkan daripada alumni kepada alumni teknik. Baik, saya percaya juga kalau anda kata dalam tempoh pandemik ini pelbagai program yang telah dijalankan oleh Pusat Perhubungan Alumni, kalau bukan pandemik, maksudnya lagi banyak lagi aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh Pusat Perhubungan Alumni rasanya. InsyaAllah. Okey, tahniah juga kepada Pusat Perhubungan Alumni kerana telah berjaya mencatat rekod Malaysia Book of Record dalam penyertaan Golden Feet. Saya salah seorang jugalah dalam penyertaan atas sumbangan menyumbang juga kepada orang kata alma mater dan juga alumni. Okey, betul. Kita ke soalan terakhir. Kita ingin melihat apakah impian dan juga harapan doktor kepada pelajar baru yang berjaya masuk ke UPM ini, yang bergelar mahasiswa dan juga mahasiswi UPM ini, sekiranya mereka bergelar alumni suatu hari nanti, apakah harapan dan impian doktor supaya mereka kembali semula kepada UPM dan juga sebagai alumni dan juga melibatkan diri dalam program yang dianjurkan oleh Pusat Perhubungan Alumni sendiri? Okey, pertamanya saya berharap agar pelajar baru yang baru menikmati nikmat sebagai pelajar baru di UPM ini sekurang-kurangnya bersyukur atas nikmat tersebut kerana tak semua orang dapat belajar di UPM kerana di luar sana ratusan atau mungkin ribuan yang kecewa untuk masuk di UPM ini, sebuah universiti yang kita sangat kagumi kehebatan, keupayaannya. Dan pada hemat saya juga sebagai alumni, jadilah alma mater sebagai pusat perkongsian ilmu kerana menuntut ilmu ini sebagai satu jihad, sebagai satu ibadah, dan menuntut ilmu ini sebagai salah satu daripada perjuangan kita yang akhirnya nanti dapat kita manfaatkan untuk masyarakat banyak. Apatah lagi dalam usaha UPM ini menjadi sebuah menara ilmu yang dapat dimanfaatkan kepada masyarakat di luar sana. Dan yang penting ialah bagaimana UPM ini dapat menjadi ikon dan menjadi aspek penting yang boleh dijadikan manfaat kepada masyarakat di luar sana. Dan saya juga berharap kepada para pelajar UPM dan juga yang bakal menjadi alumni satu hari nanti, tentunya akan turut sama bersama-sama kami dengan aktiviti-aktiviti yang dianjurkan. Dan yang paling penting ialah untuk sama-sama memberi sambutan ataupun memeriahkan sambutan Hari Alumni yang jatuh pada 21 Mei pada setiap tahun. Dan ini merupakan salah satu daripada rentetan untuk mengenang kembali kehebatan, keceriaan dan juga sumbangan-sumbangan daripada alumni-alumni yang sudah pun melalui tempoh kejayaan mereka di luar sana, sebagai satu usaha untuk kita meraihkan dan memudayakan semangat berilmu berbakti sebagai UPM, sebagai yang saya katakan tadi menara ilmu yang membolehkan segala ilmu ini kita sumbangkan. Dengan slogan berilmu berbakti, kita yakin dan percaya kita akan dapat menyemarakkan semula bagaimana ilmu itu bukan terhenti setakat kita belajar, tapi yang paling penting sekali ialah bagaimana ilmu ini dapat kita sumbangkan. Dan kita juga menyeru kepada para pelajar untuk sama-sama meraihkan sambutan Jubli Emas UPM yang di bawah peranan dan tanggungjawab Pusat Perhubungan Alumni,
yang sedang rancak dan sedang giat kita laksanakan. Jadi untuk mendapatkan maklumat-maklumat lanjut yang berkaitan dengan Pusat Perhubungan Alumni, jadi saya silakan kepada semua para pelajar yang pelajar baharu untuk sama-sama melayari laman sawang dan media sosial rasmi kami, Pusat Perhubungan Alumni UPM, untuk mendapatkan maklumat yang lebih terkini, yang mutakhir dari kami, dan akhirnya anda akan bangga menjadi alumni UPM. Kami bangga menjadi alumni UPM. Okey, baik. Demikian tadi adalah sesi program Bual Bicara sempena Minggu Perkasa Putera meraihkan pelajar baru semester pertama sesi 2021-2022 bersama-sama dengan saya iaitu Profesor Madya Dr. Arba'i bin Sujud, iaitu Pengarah Pusat Perhubungan Alumni UPM. Dan kepada pelajar-pelajar baru, jangan lupa layari laman sesawang Pusat Perhubungan Alumni UPM untuk mendapatkan info-info terkini dan juga maklumat-maklumat penting berkaitan dengan aktiviti dan juga perkhidmatan yang disediakan oleh Pusat Perhubungan Alumni UPM, dan diharap maklumat yang diberikan dapat menjadikan panduan kepada pelajar-pelajar baharu untuk sepanjang anda mengikuti pengajian di UPM, anda boleh terus bersama-sama dengan Pusat Perhubungan Alumni UPM untuk bersama-sama dengan mereka dalam pelbagai program dan juga aktiviti yang telah dijalankan. Dan jangan lupa kepada pelajar-pelajar baru, ingin saya ingatkan, kita ada sediakan soalan-soalan kuis berkaitan dengan pusat-pusat yang kita temu bual dan dalam program Bual Bicara pada hari ini. Sila dengar dengan teliti dan dengan jelas program penerangan yang telah diberikan oleh ketua dan juga pengarah-pengarah pusat yang akan kita sampaikan dalam program Bual Bicara ini. Segala jawapan bagi soalan yang diajukan ada disediakan dalam sesi Bual Bicara ini. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Arba'i bin Sujud, iaitu Pengarah Pusat Perhubungan Alumni UPM, di atas kesudian bersama-sama dengan kita dalam program Bual Bicara pada hari ini. Terima kasih, Profesor. Terima kasih, Sarul. Kembali. Selamat datang ke Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar Universiti Putra Malaysia. Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar merupakan pusat yang menguruskan kursus co-curriculum berkredit dan aktiviti pembangunan pelajar. Tujuan penubuhan pusat ini adalah untuk membangunkan kemahiran insaniah pelajar supaya pelajar UPM sentiasa kekal relevan di pasaran kerjaya. Kursus co-curriculum berkredit merupakan kursus wajib bagi setiap pelajar sebagai salah satu syarat bergraduat, dan antara kursus-kursus yang ditawarkan adalah kursus-kursus kebudayaan seperti seni tari Melayu, cak lempong dan sebagainya, kursus-kursus sukan, kursus seni mempertahankan diri, kursus bersifat khidmat komuniti dan kesukarelawanan, dan pelbagai lagi.
Selamat datang diucapkan kepada pelajar baharu ke Universiti Putra Malaysia. Anda akan mengikuti kursus core curriculum kredit setiap hari Sabtu selama 14 minggu. Setiap kelas yang anda ikuti, anda akan dapat 1 jam kredit. Kami para fakulti akan sentiasa membantu anda untuk meningkatkan kemahiran insaniah anda. Kelas yang menarik bagi setiap aktiviti yang menarik mampu mencungkil dan mengembangkan bakat anda. Kami sentiasa membantu meningkatkan kemahiran insaniah dan pembangunan sasiah anda dengan kemahiran yang telah diberikan kepada kami melalui program 3T, Train the Trainers oleh Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar PKPP UPM. Meningkatkan kemahiran kepimpinan. Pembelajaran sepanjang hayat. Kemahiran moral dan etika profesional. Membentuk kemahiran keusahawanan. Kemahiran kerja berpasukan. Kemahiran berkomunikasi. Pemikiran kritis dan kemahiran penyelesaian masalah. Saya Nur Sahira Fagira, Tahrir Adli pelajar Bachelor Komunikasi dari Fakulti Bahasa dan Komunikasi telah mengikuti kelas co-curriculum berkredit anjuran Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar yang lebih dikenali sebagai PKPP UPM. Kelas yang dijalankan amat menarik dengan fesi-fesi yang mempunyai kemahiran yang tinggi, mesra, banyak berkongsi ilmu dan sentiasa membantu kami dalam meningkatkan kemahiran insaniah dan membentuk potensi diri. Kelas yang begitu menarik dan latihan dalam pelbagai aktiviti yang menarik yang bakal mencukil bakat dan membentuk kemahiran diri anda. Seterusnya, anda juga boleh mengikuti program pembangunan pelajar melalui aktiviti yang telah dijalankan di PKPP seperti program celik wang, program pembangunan kesukarelawan dan program pembangunan sasiah pelajar. Kami sentiasa diberi peluang dan ruang untuk membangunkan potensi dan sasiah diri kami oleh Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar. Oleh itu, ayo mari rakan-rakan mahasiswa kita berubah. Hari ini anda biasa-biasa sahaja, tapi pastikan esok anda luar biasa. Bersama UPM, kita berilmu berbakti. Jadikan diri anda seorang sukarelawan UPM. Kami di Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar sentiasa membantu anda menjadi insan cemerlang. Untuk maklumat lanjut, sila lawati Facebook dan laman web Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar. Baiklah, kita masih lagi dalam program Force to You, iaitu Force Center to You sempena Minggu Perkasa Putra bagi meraihkan pelajar-pelajar baharu Universiti Putra Malaysia bagi kemasukan semester pertama sesi 2021-2022. So, bersama-sama dengan saya pada hari ini iaitu Profesor Madya TS Dr. Nur Izura binti Uzir, iaitu pengarah Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar yang akan bersama-sama dengan saya dalam program Bual Bicara dalam Minggu Perkasa Putra pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sihat. Okey, kita dalam program Bual Bicara sempena Minggu Perkasa Putra dalam program Force to You bersama dengan 4 pusat di bawah entiti Pejabat Timbalan Naib Chancellor Haliwan Pelajar dan Alumni UPM bersama dengan pelajar-pelajar baru UPM kita yang berjaya masuk ke kampus ataupun ke Universiti Putra Malaysia. Okey, untuk permulaan ni boleh doktor ceritakan sedikit latar belakang doktor dan juga sedikit latar belakang penubuhan Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar untuk makluman pelajar-pelajar baru sekalian. Baik, terima kasih Cik Syahrul ya. Saya daripada Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat dan bidang kepakaran saya adalah keselamatan komputer. Kebetulan tadi pun memang jadi panel dengan pelajar-pelajar Unicell tentang keselamatan cyber dan ketagihan internet dan sebagainya ni kan. Saya telah berkhidmat di UPM selama 22 tahun dan telah menjadi pengarah di Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar sejak tahun 2019. Jadi Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar ini
merupakan salah satu pusat di bawah kita kata entiti TNC HEPA, di bawah entiti HEPA yang telah ditubuhkan pada tahun 2006 yang lalu pada ketika itu dengan namanya Pusat Co-Curriculum, dan kemudiannya dikembangkan beberapa proses, kita kata proses transformasi telah dikembangkan dengan memasukkan juga elemen pembangunan pelajar. Jadi kita memfokuskan kepada pembangunan pelajar melalui aktiviti co-curriculum kepada para pelajar kita. Jadi mungkin itu sedikit daripada sedikit pengenalan tentang Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar UPM. Okey. Okey, Doktor. Melihat pada fungsi ataupun peranan yang dimainkan oleh Pusat Co-Curriculum dan Pembangunan Pelajar UPM ni, antara lainnya melaksanakan kursus co-curriculum berkredit berdasarkan kepada 8 teras yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi KPT. Mungkin boleh Doktor dapat jelaskan kepada pelajar-pelajar baru apakah fungsi dan juga peranan pusat ini dalam melaksanakan 8 teras yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi. Baik. 8 teras yang disebut tadi adalah untuk co-curriculum berkredit, bukan hanya di UPM tetapi juga untuk semua universiti-universiti awam di Malaysia, yang mana sebagaimana kita tahu kursus co-curriculum berkredit merupakan sebahagian daripada syarat untuk pelajar bergraduat, di mana pelajar wajib mengambil sekurang-kurangnya 2 kredit untuk bergraduat sebagai tambahan kepada program akademik ataupun kursus-kursus akademik mereka. Dan ini kursus co-curriculum berkredit ni menjadi kita kata apa, sebagai pelengkap dalam proses kita nak menerapkan kemahiran insaniah dalam diri pelajar untuk kita menghasilkan pelajar yang holistik, yang seimbang, ya. Jadi dalam tempoh pengajian, proses pengajian mereka selama 4 tahun itu, sebahagiannya mereka mengambil co-curriculum berkredit ini, yang mana seperti saya sebut tadi, kemahiran insaniah tu ada 7-8 kemahiran insaniah seperti itu, untuk menjadikan pelajar kita ni manusia. Dia lebih kepada kemahiran dengan bagaimana kita nak berinteraksi dengan orang, kemahiran kerja-kerja berpasukan, kepimpinan dan sebagainya. Jadi di situlah dalam co-curriculum, kursus-kursus co-curriculum berkredit ini dia letakkan 8 teras tadi, iaitu teras khidmat komuniti, ya, teras kesukarelawanan, teras sukan, ya, jadi kursus sukan di situ, teras kebudayaan, kan, teras inovasi dan reka cipta, dan juga teras kepimpinan, ya, ini antara teras-terasnya. Dan di bawah setiap teras itu adalah kursus-kursus yang khusus di situ. Walau bagaimanapun, ingin juga saya tegaskan di sini bahawa sebahagian daripada keperluan kursus co-curriculum berkredit ni adalah untuk pelajar-pelajar menganjurkan dan melaksanakan program bersama komuniti. Jadi di sini pelajar kita bila mengambil kursus co-curriculum berkredit, mereka akan didedahkan dengan apa yang kita panggil sebagai community based learning, iaitu pembelajaran berasaskan komuniti. Jadi kita pelajar menganjurkan program-program bersama komuniti sebagai pelengkap lah, kita kata, supaya sebahagian, macam saya kata tadi kan, co-curriculum ni sebahagian pelengkap kepada proses pembelajaran pelajar dalam kampus sepanjang pengajian mereka. Dan apa yang kita lihat dengan program bersama komuniti ni, bukan sahaja pelajar ni memberi khidmat bakti kepada komuniti dengan sesuai dengan moto UPM, berilmu berbakti itu, tetapi juga pada masa tu dalam proses melaksanakan program dan sebagainya, program bersama komuniti, pelajar sebenarnya belajar banyak daripada komuniti, kan. Proses penganjuran itu sendiri, membuat kertas kerja dan sebagainya, ia adalah satu proses pembelajaran. Dan bila mereka pergi kepada komuniti, banyak lagi juga yang mereka belajar daripada komuniti, dan kita harapkan ini akan dapat membantu membentuk sahsiah pelajar yang holistik, yang ada sifat kecaknaannya, keprihatinannya terhadap masyarakat, ya, dan sebagainya. So, mana kata kalau pelajar-pelajar baru ni, ini sebagai pelengkap untuk mereka bergraduat, ini adalah kursus wajib, walaupun
jumlah kredit hours-nya yang ditawarkan berapa banyak tu? Sekurang-kurangnya 2. 2 kredit Ya, hours. tetapi ada juga kursus yang misal kata pelajar kita berminat untuk menyertai badan beruniform seperti palapis, kurs suksis, kurs SISPA dan juga relasis. Maka di situ kerana ianya ada modul latihan yang tertentu, jadi mungkin kreditnya akan lebih daripada 2 kredit. Contohnya 6 kredit ataupun mungkin 4 kredit. Tetapi mereka akan mendapat pentauliahan. So ini ada macam kita kata nilai tambah kepada pelajar kalau mengambil kursus badan beruniform tadi. Tapi rata-ratanya kursus kita dalam 60 kursus 1 kredit. Jadi mereka mungkin boleh ambil 1 kursus sukan dan kemudian 1 kursus kebudayaan. Ataupun mungkin 1 kursus silat cekak misal kata dan 1 lagi kursus bakti siswa. Tetapi ingat, walaupun ambil kursus sukan ke, kursus silat cekak ke, seni tari Melayu ke, apa ke kan, setiap kursus tu ada program bersama komuniti. Jadi semuanya tak akan ketinggalan peluang untuk berbakti bersama komuniti itu. So maksudnya dari segi pemilihan subjek tu adakah akan diberi nasihat, diberi bimbingan oleh pusat kurikulum kepada pelajar ataupun pelajar boleh memilih mengikut minat masing-masing? Ya. Secara asasnya pelajar boleh memilih mengikut minat mereka dan sudah tentunya ia akan tertakluk juga kepada kita kata kekosongan kursus tersebut. Misal kata kursus yang popular memang akan cepat penuh ya. Jadi nasihat saya kepada para pelajar ya, kalau ada kursus-kursus yang minat tu cepat-cepat mendaftar. Jangan tunggu lambat-lambat. Nanti menyesal melepas kan. Okey, maksudnya kalau anda kata setiap kursus tu akan ada kota yang tertentu lah. Ya, betul. Setiap semester, kalau anda kata tak dapat daftar semester ni, semester depan akan ditawarkan. So, kena ambil pada semester depan. Cuma suka saya ingatkan juga ya kepada para pelajar, kenapa kita letakkan kota, kenapa dia ada limit ataupun hadnya tu, kerana ianya juga bergantung kepada tenaga pengajar. Kerana pengajar kita dia akan kita kata kita ambil berdasarkan kepada kepakaran mereka kan. Jadi sebab itulah ada terhadnya di situ. Jadi bukan kita boleh suka-suka kita nak buka kelas kan tambahan kalau pengajarnya tidak mencukupi kan. Itulah antara. Tapi setakat ini kita memang setiap semester 100 kelas, 120 kelas kita buka untuk menampung keperluan pelajar. InsyaAllah ada je ruang untuk anda ya dalam kelas-kelas kurikulum kita. Dan saya percaya untuk pengambilan kursus ini bukan sahaja pelajar-pelajar yang dalam negara tapi luar negara juga turut terlibat dalam pengambilan kursus ini. Ya, betul begitu. Ya, kerana ia adalah sebahagian daripada program pengajian sebagai syarat bergraduat, maka setiap pelajar termasuk pelajar antarabangsa juga akan mengambil kursus kurikulum berkredit. Dan di sinilah yang kita harapkan akan berlaku asimilasi percampuran ya antara pelajar tempatan dengan pelajar antarabangsa, dan di sini saya lihat peluang untuk pelajar berkongsi-kongsi ya, proses pembelajaran itu berkongsi sesama rakan-rakan daripada negara lain ya, itu satu peluang yang baik dan harapnya pelajar dapat manfaatkan peluang tersebut. Jangan kita ni bersama kawan-kawan kita sahaja kan, kita tidak mahu bercampur ataupun bergaul dengan pelajar-pelajar antarabangsa. Gunakan peluang ini. Kita tak dapat pergi luar negara pun, tambah-tambah sekarang ni dalam musim pandemik, sekurang-kurangnya kita boleh juga berkenalan dengan kawan-kawan daripada luar negara kan. Itu ya. Okey, mungkin Dr. boleh terangkan, maksudnya dalam tempoh pandemik COVID-19 yang sedang melanda negara pada ketika ini, adakah program-program yang dijalankan oleh Pusat Koko dan pengguna pelajar ini, adakah secara fizikal ataupun secara maya kepada pelajar? Baik, ya. Sebagaimana kita tahu, semua programnya malah proses pembelajaran juga dilakukan secara maya. Jadi mungkin ramai yang akan bertanya, macam mana nak laksanakan kurikulum ni secara maya kan? Tetapi kita di sini ia menuntut kepada kreativiti juga kan. Dan alhamdulillah setelah kita laksanakan sejak tahun lepas kan, kursus-kursus kurikulum kita dapat dilaksanakan dengan jayanya dan saya kira dengan berkesan juga, walaupun dilaksanakan secara maya. Kursus-kursus yang bersifat teknikal seperti kursus sukan, kebudayaan dan sebagainya pun masih boleh kita laksanakan. Kita menggunakan medium-medium seperti video dan sebagainya kan, boleh kita mengajar, dan program bersama komuniti juga terpaksa kita laksanakan secara maya di mana pelajar kita tidak dapat turun ke komuniti. Tetapi apa yang penting di situ bagi saya, falsafah di sebalik
program komuniti, khidmat komuniti itu yang tadi kata berilmu berbakti itu, kita boleh berbakti, kita boleh berkhidmat kepada komuniti dalam apa keadaan sekalipun, dalam apa cara sekalipun, walaupun secara maya boleh kita membantu. Jadi kita boleh cari jalan bagaimana nak membantu komuniti kan, bagaimana kita dan juga bagaimana kita nak melaksanakan pembelajaran secara dalam talian untuk khusus co-curriculum juga. Okey, baik. Okey Doktor, selain daripada program dan juga aktiviti yang dijalankan oleh pusat kurikulum dan juga pembangunan pelajar ni, apakah yang boleh dijalankan ataupun yang boleh dilakukan oleh pusat kurikulum dan pembangunan pelajar untuk meningkatkan kemahiran insaniah para pelajar UPM, terutama sekali kepada pelajar-pelajar baru yang baru saja melanjutkan pengajian di UPM ni, Doktor? Ya. Baik, selain daripada co-curriculum berkredit tadi, kursus-kursus co-curriculum, sebenarnya di Pusat Co-curriculum dan Pembangunan Pelajar tu ada bahagian yang pembangunan pelajar tu. Jadi bahagian pembangunan pelajar inilah kita melaksanakan pelbagai program yang akan memberi nilai tambah kepada pelajar kita. Ya, bukan hanya sekadar dia mengambil co-curriculum berkredit, tapi ada program-program lain ya, dengan kita adanya kursus-kursus lanjutan, kursus kemahiran lanjutan yang kita kata kita tawarkan yang berbeza daripada apa yang program pengajian mereka. Contohnya lah kalau pelajar Bachelor Sains Komputer, mungkin boleh mengambil kursus-kursus seperti mutawif, kemahiran mutawif, tourist guide ataupun kemahiran bakery kan, dan sebagainya. Jadi ini antara kursus yang kita tawarkan juga, kita anjurkan di Pusat Kurikulum dan Pembangunan Pelajar, selain juga kursus-kursus pensijilan lanjutan. Misal kata pelajar yang mengambil kursus bola sepak, kita tawarkan juga kursus kejurulatihan dalam proses ini. Kita telah berbincang dengan pihak Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, juga dengan kerjasama Pusat Sukan UPM ya, untuk kita menawarkan kursus kejurulatihan bola sepak. Ada lesennya tu kan, lesen C, lesen D, yang mana pelajar ni boleh menggunakan ni untuk kita kata apa sebagai nilai tambah dan untuk mendapat pendapatan tambahan juga. Kursus sijil penyelamat kebangsaan ini juga antara dalam perancangan kita. Dan di samping tu ada juga modul pembangunan profesionalisme pelajar. Ini juga untuk pembangunan syahsiah pelajar. Jadi modul ni akan merangkumi 10 topik, 10 aktiviti modul yang berkait dengan pembangunan pelajar daripada mula mereka masuk, mula pelajar-pelajar masuk ke universiti sehingga tamat untuk menyediakan pelajar ke arah bergraduat, mencari pekerjaan, kebolehpasaran graduan itu. Jadi setiapnya telah disusun dengan cantik dan modul ini adalah hasil daripada kerjasama, sokongan dan sumbangan idea, tenaga daripada semua yang terlibat dalam HEPA dan juga daripada institut, daripada pusat-pusat dan daripada fakulti juga yang memang ada ialah dalam kalangan kita yang memang mempunyai kita kata apa semangat, keprihatinan untuk membantu meningkatkan syahsiah pelajar. Jadi insya-Allah sepanjang kita harapkan sepanjang 4 tahun pelajar berada di kampus ini, syahsiah pelajar akan terbina, jati diri akan diperkukuh, semangat patriotisme perpaduan juga akan kita pupuk insya-Allah dalam tempoh kita berada di kampus ini. Yang penting kena daftar subjek tu. Yang penting daftar subjek. Yang tu kalau tak daftar tak boleh bergraduat. Tapi di samping subjek, sekali lagi di samping subjek banyak program-program yang akan ditawarkan yang bukan mendaftar tetapi kita kata ekstra tadi tu. Saya harap pelajar-pelajar dapat mendaftar juga untuk dapat nilai-nilai tambah tadi. Okey, baik. Untuk yang terakhirnya Doktor, mungkin Doktor boleh kongsikan sedikit apakah impian dan juga harapan Doktor kepada pelajar-pelajar baru ni yang berjaya melanjutkan pengajian di UPM supaya mereka tidak tercicir dalam penglibatan mereka dalam mengambil subjek-subjek ataupun program-program yang dianjurkan oleh Pusat Kurikulum dan Pembangunan Pelajar. Harapan saya kepada para pelajar sentiasa ambil peluang. Nasihat saya kepada pelajar, sentiasa ambil peluang. Jangan kita menunggu saja perkara itu datang pada kita. Kita cari, kata pujangga ataupun kita kata profesor yang ulung, ilmu harus didatangi,
Kita cari ilmu, dan bila cakap pasal ilmu, dia bukan sahaja ilmu akademik tetapi ilmu dalam segenap segi. Ya, ilmu kemahiran-kemahiran insaniah ni, ilmu-ilmu tambahan ni perlu kita cari untuk kita lengkapkan diri kita supaya kita jadi lebih daripada orang lain. Jadi inilah antara matlamat Pusat Kokurikulum dan Pengurusan Pelajar dan juga kita kata entiti hal ehwal pelajar dan alumni ini untuk kita melahirkan pelajar dan graduan yang holistik, yang seimbang dari segi emosi, jasmani, spiritual, mental dan sebagainya. Dan biar seimbang supaya dari segi akademik juga intelek, bukan hanya intelek kita sahaja yang terbina. Ya, kita masuk ni bukan kita nak ambil program kita saja bachelor sains teknologi makanan ke dan sebagainya, tetapi kita nak juga syahsiah kita terbina. Macam saya ni lah, dulu saya pun alumni UPM, ya, bachelor sains komputer. Takkan saya nak jadi orang komputer je, jadi saya cari segala maklumat. Saya terlibat dengan aktiviti-aktiviti di college, di universiti, kelab, persatuan dan sebagainya untuk kita membina diri kita ni, ya, syahsiah kita, kepimpinan, kemahiran-kemahiran kita berkomunikasi dan sebagainya. Dan juga yang pentingnya membina jati diri kita. Jadi garaplah semua peluang yang ada tu. Itu harapan saya kepada para pelajar. Jangan kita duduk saja, jangan kita ni jadi kaki kolej ataupun katil, lepas tu hidup kita ni pergi kafe, kantin, ataupun pergi kuliah saja. Itu saja 3K ni. Kita cari juga yang lain-lain tu supaya ia mempunyai nilai tambah dan kita akan dibekalkan dengan kemahiran-kemahiran ni di luar bidang kita tau. Jangan cari tengok bidang kita je, kita nampak alah benda ni tak berkaitan dengan bidang kita pun tak nak. Ya. Cari sebanyak yang mungkin. Itu peluang yang sangat baik. Kita berada di universiti ni, pelbagai program, pelbagai kemahiran yang kita boleh dapat. Rugi kalau duduk jadi 3K tadi tu saja. Ya. 3K tu ya? Ya, 3K. Okey, kepada pelajar baru, demikian tadi adalah impian dan juga harapan daripada Yang Berusaha Profesor Madya TS Dr. Nur Izura Matthew Uzir, iaitu pengarah Pusat Kokurikulum dan Pengurusan Pelajar, kepada pelajar-pelajar baru yang berjaya memasuki dan melanjutkan pengajian di UPM. Ambillah peluang dan ruang yang diberikan oleh Pusat Kokurikulum dan Pengurusan Pelajar supaya memberikan nilai tambah bukan sahaja kepada bidang yang pelajar-pelajar baru pelajari, tetapi nilai-nilai tambah yang lain yang disediakan oleh universiti supaya bila anda bergraduat kelak akan ada ilmu-ilmu baru yang boleh anda gunakan sepanjang karier anda. Mungkin bukan kejayaan yang anda pelajari dalam bidang utama, tapi mungkin mana tahu dalam khusus kokurikulum ni, dalam bidang sukan, dalam bidang keusahawanan dan juga dalam bidang-bidang yang lain, anda boleh menceburi bidang-bidang yang lain selain daripada bidang utama yang anda pelajari di UPM. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Yang Berusaha Profesor Madya TS Dr. Nur Izura Matthew Uzir, pengarah Pusat Kokurikulum dan Pengurusan Pelajar yang turut bersama-sama dalam program 4C2U, iaitu sempena Minggu Perkasa Putra untuk meraihkan pelajar-pelajar baru semasa pertama sesi 2021-2022 pada hari ini. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Khairul Amirin bin Karudin. Saya merupakan usahawan siswa Universiti Putra Malaysia. Dan saya mempunyai sebuah syarikat sendiri iaitu bernama My Agro Industries. My Agro Industries ialah syarikat pengeluar hasil pertanian iaitu secara sistem fertigasi. Jadi sepanjang tahun 2019 saya telah pun berjaya mengeluarkan hasil pertanian sebanyak 1.3 tan biji buah harum melon iaitu variety Glamour, yang mana telah pun mengutip hasil jualan sebanyak RM13,000 dan saya mempunyai ladang sendiri iaitu di agroteknologi di Taman Pertanian Universiti. Dan selain daripada itu juga, saya merupakan seorang yang sangat aktif dalam bidang kokurikulum dan juga persatuan. Antara persatuan yang telah saya sertai adalah Kelab Keusahawanan ataupun lebih dikenali sebagai UEC. Dan seterusnya saya juga memegang jawatan sebagai bendahari kepada Kelab UEC. Dan saya juga merupakan presiden kepada Kelab My Agrosis.
Jadi hari ini saya telah pun mencapai kejayaan demi kejayaan. Persoalannya, bagaimana saya mencapai kejayaan hari ini? Semuanya bermula di CHEM, iaitu Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan, Universiti Putra Malaysia. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nazrul Irfan Radi bin Nazrul Anwar. Saya merupakan seorang pelajar Bachelor Perakaunan tahun 3 di Sekolah Perniagaan dan Ekonomi UPM. Saya juga merupakan seorang usahawan siswa di UPM. Saya mempunyai sebuah syarikat saya sendiri yang saya jenamakan sebagai The Testinimo. Syarikat saya terletak di kafe Sekolah Perniagaan dan Ekonomi dan saya juga mempunyai sebuah stall, Putra Business Stall milik saya sendiri. Di dalam organisasi perniagaan saya mempunyai seorang pengurus dan 15 orang pekerja yang terdiri daripada rakan-rakan saya juga sendiri. Sepanjang tahun 2020, saya telah berjaya mengutip hasil jualan sebanyak RM7,000 dengan menjual sebanyak 2,500 cup sebulan. Selain itu, saya juga telah menyertai Kelab Keusahawanan Dunia Putra atau lebih dikenali sebagai UEC dan juga Kelab Koperasi Usahawan Siswa UPM, KOS Siswa UPM. Di dalam program CHEM, saya juga telah mempelajari terlalu banyak perkara sehingga saya dapat berada di mana saya berada hari ini. Jika anda ingin tahu bagaimana saya mendapatinya, saya bermula di Pusat Pembangunan Usahawan dan Kebolehpasaran Graduan CHEM UPM. Tahniah kepada anda semua. Anda adalah insan yang terpilih dan cemerlang untuk mengikuti pengajian di Universiti Putra Malaysia. Saya pasti adik-adik punya harapan dan impian yang sangat besar dan tinggi untuk menggenggam segulung ijazah apabila bergelar graduan nanti. Dan saya juga pasti jauh di sudut hati adik-adik ada di kalangan anda semua yang ingin menjadi usahawan. Silalah datang ke Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan atau nama singkatannya CHEM. Kami mempunyai banyak pakar dalam bidang keusahawanan dan juga bidang-bidang yang berkaitan untuk membantu adik-adik pada bila-bila masa saja. Ayuh adik-adik datang ke center ini untuk mendapatkan perkhidmatan. CHEM juga menganjurkan program UPM Hire. Program ini memberi galakan kepada pelajar untuk bekerja untuk menjana pendapatan pelajar melalui platform carian kerja atas talian. Program ini adalah satu program yang sangat bagus yang melibatkan graduan dan juga pensyarah juga. Program ini memberi peluang kepada pelajar melibatkan ataupun mengaplikasikan pengalaman dan kebolehan pelajar untuk sebarang aktiviti yang dapat menjana pendapatan pelajar semasa pengajian. Jadi, jangan lepaskan peluang adik-adik. Ayuh sertai UPM Hire untuk meningkatkan dan menjana pendapatan sambil belajar. Pada tahun ini, CHEM melakukan pelbagai aktiviti keusahawanan melibatkan pelajar dan komuniti bersama dengan OKU yang diberi nama program Special OKU dan juga melibatkan pelajar B40 dan juga pelajar Astaf. Selain daripada itu, CHEM juga menitik beratkan tentang kebolehpasaran graduan pelajar. Oleh itu, CHEM mempelbagaikan aktiviti sama ada secara maya ataupun bersemuka bersama pelbagai agensi dan syarikat dalam meningkatkan peratus kebolehpasaran graduan di Malaysia. Kami, staf CHEM, sentiasa membantu anda untuk menjadi usahawan siswa dan graduan yang holistik. Jumpa kami di CHEM. Baiklah, kita masih lagi dalam program Force Center to You, iaitu sepada Minggu Perkasa Putra bagi meraihkan pelajar-pelajar baharu Universiti Putra Malaysia bagi semester pertama sesi 2021-2022. Dalam program Bual Bicara pada hari ini, kita mengundang khas iaitu pengarah Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan iaitu Profesor Madya Dr. Mas Hariza binti Ali LIS Hamid untuk bersama-sama kita dalam program Bual Bicara sempena Minggu Perkasa Putra pada hari. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat Doktor hari ini? Alhamdulillah sihat. Okey, kita dalam program Bual Bicara Force Center to You bersama dengan 4 pusat di bawah entiti Pejabat Timbalan Chancellor Hariwan Pelajar dan Alumni UPM. Bersama-sama dengan pelajar baru yang berjaya melanjutkan pengajian di UPM pada semester ini iaitu sesi 2021-2022. Sedikit penerangan daripada doktor berkaitan dengan diri doktor sendiri dan juga latar belakang Pusat Pembangunan dan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan. Mungkin doktor boleh jelaskan kepada pelajar-pelajar baru untuk makluman mereka lah.
Terima kasih pada Syahrul. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat pagi, salam sejahtera untuk semua adik-adik lah yang berjaya menjejakkan kaki ke, kita kata, menara ilmu lah ke UPM. Selamat datang untuk semua. Terlebih dahulu ingin saya kenalkan diri saya seperti yang dimaklumkan tadi. Saya alhamdulillah ini masuk tahun ke-6 saya menerajui Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan atau kita kata nama manjanya CEM, CEM. Yang mana pusat ini lebih kepada menerajui dua portfolio utama, iaitu menekankan tentang keusahawanan pelajar dan juga menekankan kepada kebolehpasaran graduan. Dan alhamdulillah saya daripada SPE, nanti adik-adik semua tahulah, daripada Sekolah Perniagaan dan Ekonomi. Dan memang tunjang utama kami di fakulti ataupun di sekolah adalah menekankan kepada aktiviti keusahawanan dan pengurusan, apatah lagi melibatkan aktiviti-aktiviti yang berkaitan pelajar. Okey, itu sedikit latar belakang berkaitan dengan pengarah Pusat Pembangunan dan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan dan juga sedikit latar belakang berkaitan dengan latar belakang PTG ataupun Pusat Pembangunan dan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan. Baik doktor, untuk fungsi dan peranan pusat ini ditubuhkan selaras dengan dasar pembangunan keusahawanan IPT supaya setiap IPT itu di Malaysia mempunyai keusahawanan yang bertaraf pusat tanggungjawab di IPT masing-masing. So mungkin boleh doktor kongsikan lebih lanjut apakah peranan dan juga fungsi pusat ini kepada pelajar. Okey, Pusat Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan ataupun CEM ni ditubuhkan pada Januari 2013. Dan ini adalah selaras dengan hasrat kementerian yang kita boleh kata seakan-akan mewajibkan untuk semua universiti awam menubuhkan pusat keusahawanan. So saya tegaskan pada pusat keusahawanan dan UPM agak istimewa lah sebab kita di samping kita fokus kepada keusahawanan, pusat juga menekankan kepada kebolehpasaran graduan. Dan peranan kami sebenarnya sangat besar, sangat tinggi yang mana melibatkan semua pelajar-pelajar di dalam kampus untuk semua lapisan daripada pelajar kita kata daripada diploma, ijazah pertama maupun pada peringkat kita kata peringkat lebih tinggilah. Dan kita memfokuskan kepada aktiviti-aktiviti yang menjurus kepada aktiviti keusahawanan dan kita kalau saya boleh fokus kepada keusahawanan dululah. Keusahawanan kita menyediakan platform-platform untuk pelajar-pelajar yang kita kata dia berminat untuk menjadi usahawan. Dan kita sediakan platform, kita sediakan program yang interaktif dan kita juga sebagai liaison. Kita sebagai satu jambatan yang menemukan di antara UPM particularly, khususnya UPM, kita sebagai jambatan kepada pihak kementerian dan juga agensi yang terlibat dalam melaksanakan aktiviti ataupun kita kata memohon dana-dana yang berkaitan bagi merancakkan, bagi menjalankan ataupun kita kata merealisasikan hasrat anak-anak didik kita di dalam universiti. Dan yang lebih penting apabila pelajar bergraduat kelak yang memang betul-betul berhasrat untuk menjadi usahawan, dia merasakan walaupun tidak 100% dia dibekalkan dengan ilmu tetapi sedikit sebanyak insya-Allah dia boleh bawa untuk ke alam pekerjaan kelak. Selain daripada itu, selain daripada aktiviti keusahawanan, CEM juga menekankan kepada kebolehpasaran graduan. Ini sangat pentinglah yang mana hasrat KPT menekankan kepada universiti bukan sekadar meningkatkan peratus kebolehpasaran graduan, malah menjanjikan pelajar kita selain daripada bekerja, quote unquote, dia juga akan menjadi usahawan. Ini sangat pentinglah. Selain daripada itu juga kita sangat menggalakkan pelajar selain daripada bekerja dan juga menjadi usahawan, dia juga boleh melanjutkan pelajaran. Okey. Jadi kita melihat banyak program-program intervensi peringkat kita kata peringkat dalaman, peringkat universiti, peringkat nasional kebangsaan dan alhamdulillah KPT dan juga agensi-agensi yang berkaitan banyak membantu mendorong kita dari segi dana dan juga daripada segi kita kata bantuan teknikal lah dalam menjayakan program-program yang terlibat. Jadi Syahrul, anak-anak semua, adik-adik di kampus, sebenarnya CEM ni memainkan peranan yang sangat besar. Sebab kita linkkan, kita gabungkan aspek keusahawanan dan kebolehpasaran agar melahirkan graduan yang holistik, yang berdaya saing, mampu bersaing kita kata dengan selaras dengan wawasan UPM juga lah. Hasrat kita untuk melahirkan graduan dan menjadi sebuah universiti berreputasi antarabangsa. InsyaAllah.
Tadi doktor ada maklumkan dana-dana yang disumbangkan oleh agensi-agensi. Mungkin doktor boleh kongsikan daripada agensi-agensi mana yang menyalurkan dana untuk memberi membantu pelajar-pelajar ini untuk berkecimpung dalam bidang keusahawanan. Dari segi dana ataupun kita kata saluran keuangan dalam menjayakan aktiviti-aktiviti pelajar, kebanyakannya datang daripada KPT, Kementerian Pengajian Tinggi. Dan untuk yang terkini lah, kalau adik-adik semua saya rasa selalu dengar di TV, di kaca TV kita dengar tentang bantuan penjana. Semua tu alhamdulillah UPM kita berjaya mendapat beberapa dana penjana daripada KPT, Kementerian. Dan jumlahnya sangat besar. Kita sangat berterima kasih kepada pihak kementerian yang menyalurkan dana, dan dana ini semestinya berkaitan dengan keusahawanan dan juga kebolehpasaran graduan, Syarul. Selain daripada itu, agensi-agensi lain ataupun syarikat-syarikat yang terlibat seperti kita sebenarnya bukan dana itu terus daripada company-company ni, syarikat ni, tapi syarikat ni lebih kepada memberi latihan teknikal, upskilling, reskilling kepada pelajar kita. Jadi daripada PUMB, daripada SME Corp, ini adalah antara dua agensi yang utamalah. Okey, tadi ada doktor maklumkan berkaitan dengan dana yang yang disumbangkan oleh agensi-agensi daripada mungkin yang boleh membantu dari segi pembangunan keusahawanan di kalangan pelajar UPM. So mungkin boleh doktor ceritakan berkaitan dengan dana yang diberikan. Okey, alhamdulillah UPM kita berjaya mendapat dana-dana utama dalam merancangkan, dalam membantu aktiviti-aktiviti keusahawanan dan kebolehpasaran graduan. Dan suka saya kongsikan di sini dana berbentuk penjana yang terkini daripada kementerian dan juga penjana at state iaitu Negeri Selangor, dan penjana bersama PUMB adalah antara dua yang terkinilah yang akan kita lancarkan. Dan selain daripada itu, agensi-agensi ataupun syarikat-syarikat yang terlibat dalam menjalankan latihan ataupun kita kata practical training lah pada pelajar kita yang melibatkan kejururawatan. Alhamdulillah kita berjaya untuk mendapatkan dana tersebut. Selain daripada itu, ada beberapa agensi yang terlibat seperti LinkedIn, dan berbagai lagi agensi lah yang terlibat dalam menjayakan program. Kalau kita nak sebut di situ, nanti mungkin adik-adik boleh layarilah laman CHAM. Kita ada banyak aktiviti dan program yang terlibat, dan di situ nanti kita lebih cerah lah, kita dapat informasi yang lebih mendalam. So adakah maksudnya dari segi pemilihan pelajar-pelajar yang ingin mendapatkan dana tu, adakah ada kriteria-kriteria tertentu untuk diorang memohon ataupun macam mana? Okey, untuk program yang kita jalankan terutamanya untuk keusahawanan, ada beberapa kriteria. Kriteria ataupun program yang melibatkan intermediate, iaitu bagi pelajar yang memang telah menjalankan perniagaan. Dan kita libatkan juga yang untuk anak-anak pelajar yang bercita-cita menjadi usahawan. Dan satu lagi peringkat kita fokus kepada advance, yang mana advance ini lebih kepada pelajar-pelajar kita yang memang rancak menjalankan aktiviti perniagaan semasa dalam kampus. Jadi untuk dana dan program yang kita jalankan lebih kepada added value. Kita buat program untuk pelajar supaya menyuntik rasa ingin untuk berniaga, ingin untuk menjadi usahawan, yang itu peringkat asas. Mungkin adik-adik yang baru masuk ke kampus, dan kita percaya ramai adik-adik yang baru yang akan mendaftar di kampus, mungkin yang dah ada menjalankan perniagaan dan ada bercita-cita untuk menjadi usahawan, insya-Allah satu hari nanti bolehlah melayari laman CHAM dan datang ke CHAM untuk mendapatkan maklumat. Ini adalah sangat penting untuk kami bantu untuk temukan adik-adik dengan pihak-pihak yang berkaitan. Begitu juga dengan kebolehpasaran graduan, yang mana aktiviti terutama sekarang kan Syarul, sekarang kita bercakap tentang PKP, kebanyakan aktiviti dijalankan secara visual, secara online. Dan kami mengambil kesempatan untuk menjalankan aktiviti-aktiviti untuk temukan pelajar kita bersama dengan agensi perbankan, agensi keuangan dan yang berkaitan dalam merealisasikan, dalam menemukan sebagai platform untuk pelajar kita ke alam perniagaan. So ini adalah dua benda utamalah, keusahawanan dan kebolehpasaran yang kami tekankan. Okey, baik.
Okey, Doktor. Dan saya percaya pelbagai program dan juga aktiviti yang dijalankan oleh pusat ini bagi membantu meningkatkan keupayaan pelajar-pelajar dalam bidang usahawan dan seterusnya mencipta peluang pekerjaan apabila mereka bergraduat kelak. Ya. So boleh Doktor ceritakan apakah orang kata program dan juga aktiviti yang dijalankan dan juga apakah platform yang diberikan kepada pelajar-pelajar ini sekiranya mereka ingin menjadi mungkin bukan orang kata 100% berjaya tapi menjadi seorang usahawan yang berpotensi untuk berjaya satu hari nanti. Kita menyediakan platform dalam bentuk yang nampak, yang visible. Kita adakan kios, kita adakan gerai yang mana kebanyakan gerai dan kios di bawah pentadbiran CHEM melibatkan hampir kita kata yang usahakan kios dan kedai tersebut adalah daripada kalangan pelajar. Dan kita menggalakkan supaya rakan pelajar kita ini yang menjalankan aktiviti perniagaan di platform tersebut membuka ruang, membuka peluang kepada rakan-rakan mereka yang lain untuk turut serta bersama mereka menjalankan aktiviti perniagaan. Selain daripada itu, kita menggalakkan pelajar, terutamanya adik-adik yang baharulah, untuk menyertai kelab keusahawanan pelajar. Yang mana saya yakin kelab ini sangat aktif di peringkat kolej dan juga di peringkat fakulti. Berbagai aktiviti dijalankan melibatkan dalaman dan juga antarabangsa. Banyak program-program antarabangsa, pelajar-pelajar usahawan kita melawat ke Thailand, ke Indonesia untuk kita exposekan. Maksudnya bukan sekadar untuk menjalankan perniagaan di dalam kampus tapi kita exposekan dia kepada dunia luar untuk melihat negara-negara lain menjalankan aktiviti perniagaan. So saya rasa platform kita banyaklah kalau saya nak sebut program-program yang melibatkan komuniti seperti dengan Asnaf, program komuniti yang melibatkan ibu tunggal bersama Amanah ATM Malaysia, bersama Pharma dan sebagainya. Kita ada banyak, Syarul. Dan kita juga ada yang kita libatkan fakulti seperti siswa prono AdVet bersama pelajar veterina. Dan kita ada melibatkan siswa prono Champion. Dan kita banyak menggalakkan aktiviti melibatkan daripada menggunaan barang kita semula. So ini adalah antara platform yang kita adakanlah dan kita sangat menggalakkan pelajar untuk terlibat dalam aktiviti tersebut. Okey, Doktor. Sekiranya pelajar-pelajar ini berminat untuk menggunakan orang kata platform, contohnya Putra Niaga semua tu, adakah mereka perlu menggunakan modal sendiri ataupun ada dana daripada yang disediakan oleh Pusat Pengurusan Keusahawanan? Untuk menjalankan perniagaan tersebut, kita ada banyak kaedah lah. Ada daripada inisiatif pelajar sendiri menggunakan modal sendiri untuk menjalankan perniagaan. Dan kita ada platform di mana kita melibatkan program daripada kementerian yang mana bila pelajar-pelajar kita terlibat dalam program, kita beri macam bentuk modal permulaan RM1,000, RM500 ataupun kita buat berbentuk pertandingan yang mana pelajar sekiranya come up with a proposal, kertas cadangan dan sebagainya dengan idea yang menarik, dia berjaya untuk mendapatkan certain amount of money lah. Maksudnya dapat modal yang kecil untuk dia menjalankan perniagaan. Selain daripada tu, UPM kita ada macam pembiayaan microkredit lah, yang mana ada satu pusat yang menjalankan aktiviti tersebut. Dan saya yakin pelajar-pelajar kita yang mana berminat dan memang telah menjalankan perniagaan, mereka secara sendirinya lah. Saya tengok banyak yang menggunakan modal sendiri untuk menjalankan perniagaan. Okey, sepanjang Doktor terlibat dalam dalam program ataupun menjadi tunjang dalam Pusat Pengurusan Keusahawanan dan Kembali Pasaran Graduan ni, adakah anugerah-anugerah yang diterima sepanjang penglibatan Doktor dalam pusat ini dan juga mungkin ada pelajar-pelajar yang terlibat dalam bidang keusahawanan ada juga menerima anugerah-anugerah daripada kementerian ataupun daripada agensi-agensi yang lain lah? Alhamdulillah pada tahun 2016 merupakan satu kejayaan besar buat UPM yang mana UPM berjaya mengalahkan, kita kata beat lah, 20 universiti awam yang lain untuk merangkul gelaran Universiti Keusahawanan Terbaik Malaysia. So pada waktu tu 2016 kita berjaya mendapat 250,000 sebagai kita kata ganjaran lah atas kemenangan tersebut. Dan kemenangan tersebut sebenarnya bukan sekadar kemenangan dan 250,000, Syahrul. Sebenarnya dia lebih daripada itu yang mana dia menggambarkan betapa peranan pelajar kita
staf kita kaki tangan Universiti Putra Malaysia, yang mana peranan fakulti dan juga kolej sangat membanggakan dalam menjayakan merancangkan aktiviti keusahawanan sehingga kan kita boleh dimartabatkan sebagai universiti keusahawanan terbaik. Dan pelibatan fakulti veterina sangat menyerlah pada waktu itu, dan terima kasih juga kepada Putra Science Park PSP yang banyak menyumbang, yang mana kita banyak mengutarakan produk-produk commercialization produk untuk kita wawarkan dan kita menunjukkan betapa universiti kita menekankan kepada aspek penemuan produk baharu dan melibatkan semua fakulti, walaupun veterina, walaupun kejuruteraan, tetapi pelajar-pelajar kita mempunyai minda keusahawanan yang sangat hebat. Dan selain daripada itu, pelajar kita banyak memenangi anugerah keusahawanan di peringkat kementerian dan juga peringkat universiti. Anugerah keusahawanan siswa dan sebagainya. Okey, Doktor. Untuk terakhir sekali, mungkin Doktor boleh kongsikan sedikit impian dan juga harapan Doktor kepada pelajar-pelajar baru yang berjaya melanjutkan pengajian di UPM supaya mereka mengambil peluang dalam program yang dijalankan dalam konteks menjadi usahawan dan juga sebagai graduan yang berjaya satu hari nanti semasa mereka dalam pengajian ataupun selepas mereka bergraduat nanti. Sedikit, Doktor. Okay. Apa yang pasti, tahniah untuk anak-anak pelajar kita yang hadir ke universiti. Tahniah Doktor dan Pusat Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan CHEM kepada semua pelajar kita. Kami sangat mengalu-alukan kedatangan pelajar-pelajar barulah terutamanya untuk hadir ke pusat kita, dan besar harapan saya mewakili pegawai staf di CHEM, besar harapan kami untuk melihat pelajar-pelajar kita mempunyai minda usahawan, Syarul. Mempunyai minda usahawan dan bukakan minda mereka untuk lebih aktif, yang mana dah ada sikit tu, jangan diam, teruskan bergerak. Okey, terus melangkah kepada second level dan seterusnya untuk merealisasikan harapan. Dan kita di CHEM, kami di CHEM, insya-Allah kami akan bantu menyediakan platform program yang sangat menarik, yang interaktif untuk rakan-rakan ataupun anak-anak pelajar kita. Dengan bantuan semualah, okey. Dan kita juga sangat mengalu-alukan pelajar jangan tunggu hingga kita tahun 3, tahun 4. Okey, untuk pelajar baharu tahun 1, tahun 2 juga dialu-alukan. Datanglah ke CHEM ataupun layari laman CHEM, CHEM untuk mengetahui maklumat tentang agensi, tentang peluang pekerjaan, tentang program bertemu dengan agensi yang terlibat, program keusahawanan untuk peringkat 1, 2 dan 3 dan seterusnya. Jangan jemu-jemu. Datanglah ke CHEM di tingkat 1, kompleks akademik, ataupun untuk masa ini kalau tak boleh datang, kita boleh layari laman web CHEM yang mana banyak informasi yang kita boleh dapat daripada situ. Dan saya yakin daripada laman web tersebut akan terbuka minda. Minda usahawan kita mantapkan, yang mana sekaligus, Syahrul, daripada keusahawanan sebagai salah satu cabang untuk menjadi seorang, kita kata, usahawan, dan keusahawanan juga sebagai salah satu kerjaya pilihan graduan kita kelak, insya-Allah. Okey, terima kasih sekali lagi kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Mas Hariza binti Ali Alias Hamid, iaitu pengarah Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan UPM, di atas kesudian bersama-sama dengan kita dalam program For Center to You sempena Minggu Perkasa Putra meraihkan pelajar-pelajar baru bagi kemasukan semester pertama sesi 2021-2022. So diharap kepada pelajar-pelajar baru semua mendapat info-info yang bermanfaat sepanjang program yang kita jalankan bersama dengan Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan. So jangan malu-malu, layari laman web Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan. So diharap anda dapat mendapat info-info terkini berkaitan program dan juga aktiviti yang dijalankan oleh Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan. Terima kasih sekali lagi kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Mas Hariza binti Ali Alias Hamid, pengarah Pusat Pembangunan dan Keusahawanan Kebolehpasaran Graduan, di atas kesudian bersama-sama dengan kita pada hari ini. Terima kasih sekali lagi, Doktor. Okay, sama-sama. Terima kasih. Okey, bagi pihak jawatankuasa program, iaitu program For Center to You, bagi meraihkan Minggu Perkasa Putra pelajar-pelajar baru bagi semester pertama sesi 2021-2022, pada hari ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Profesor Madya Dr. Mas Hariza binti Ali Alias Hamid, pengarah Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan,
Yang berusaha Profesor Madya TS Dr. Nur Izura binti Uzair iaitu pengarah Pusat Kurikulum dan Pembangunan Pelajar. Yang berusaha Profesor Madya Dr. Arba'in bin Sujud, pengarah Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia, dan juga yang berusaha Dr. Hanafiah bin Ayub iaitu Ketua Pusat Sukan Universiti Putra Malaysia yang bersama-sama dengan kita dalam program Bual Bicara program 4C2U pada hari ini. Okey, bagi pihak penganjur saya ingin memohon ampun, ribuan ampun dan maaf sepanjang saya mengendalikan program pada hari ini dalam program Bual Bicara Sembilan Minggu Perkasa Putra meraihkan pelajar-pelajar baru semester pertama sesi 2021-2022, dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada keempat-empat panel yang turut sudi bersama-sama dengan saya dalam program Bual Bicara pada hari ini. InsyaAllah diharap kepada pelajar-pelajar baru semoga anda semua menjaga kesihatan, menjaga keselamatan sempena COVID yang kata sedang melanda negara pada ketika ini. InsyaAllah kita akan berjumpa nanti di dalam kampus pada masa akan datang. So jaga diri, jaga kesihatan. Kita jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan jumpa lagi.